wang, kita nak bagi wang. Wang, jangan makan seorang. Wang. Dah bangun ke tu bang? Wang, lawan duit korang terbang. Pengiriman sekelima akan kami hubungi. Surya dan Selora nak bagi wang banyak kali. Tunggu isyarat memanggil, jawab jangan menggigil. 80K. Wow! It's a big deal. Beruang Surya Selora. Wang, kita nak bagi wang. Wang, jangan makan sorang.